point. Sekejap. Music. So, boleh type would. How would you describe week? Music ni sebenarnya. Saya risau laptop saya ni hang sebenarnya. Okay. So, you boleh komen dalam class point tu. Cuba komen. Tak dengar suara pula. Suara. Tak boleh dengar. Oh. Dekat laptop saya tak dengar. Dekat laptop saya tak dengar So dekat kalau awak boleh dengar, okey lah. Ada lagi yang nak komen? Baru 9 orang. One word, how would you describe this week? Tadi saya nampak ada Adli dah masuk, tapi Adli ada ke? Adli dah semangat dah nak balik ke kampung kan? Saya tak sure lah dekat luar sana jalannya macam mana. Jalan jam ke? Jalan okey ke? Boleh je doktor. Okey? Okey. That's okay. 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 Saat dia boleh respon tu okey lah. Ada lagi nak komen? Okay, cukup 3 minit. Ada lagi? Okay. Ada lagi yang belum komen? Mungkin Chong nak komen, mungkin Surya nak komen, Rahman, Izzati, Amir, Fasid, okay? Set doktor, amazing, online class, great. Okay, so ini antara komen daripada rakan-rakan awak, ada lagi ke? Tik. Saya boleh dengar suara, okay? So, tik, set. Kenapa set nak ambil kelas set Set, ramai yang set. Great, nervous, dia nervous. Energetic bagusnya. Week 14 masa ni. Happy kan? Normal. Baju raya saya hilang. Lain macam awak punya feeling Okay, baju raya awak hilang. Normal kan? Sama je kan? Week 1 ke, first week ke, week 14 ke, sama je. Finally kan? Dapat juga kita sampai ke week 14. Kita dah habis presentation. Satu lagi assignment.
Sepatutnya dah deadline. Sepatutnya dah deadline tapi ada rakan awak dia request. Okay, saya close submission lah. Okay, dan sepatutnya untuk third assignment, okay, assignment number 3, awak kena buat infografik, betul? So infografik tu deadline-nya adalah, ingat 26 apa saya letak itu. So ada kawan awak PM, dia tanya, boleh tak saya minta extend, tak sempat, katanya nak record, nak saya okey je, okay. So saya extend sehingga pukul 8 ke. Tengok ramai guru lah, saya dah extend masa. Tapi sebelum raya lah, sebelum raya kena hantar. Okay. Tambahan 2 hari okey lah kan. Okay, so sajalah. Okay, nak tahu apa feeling awak sekarang dah week 14 kan. Sebenarnya ramai kelas dah habis, ramai yang dah balik kampung, yang dah bercuti. Oh, doktor tak balik kampung ke? Nanti saya fikirkan. Esok saya masih masuk kerja lah. Okay. Okay, so today we are going to discuss chapter 6. Okay, electrochemistry. Okay, kita akan cuba lihat. Okay, ini dia terlindu kan. Saya tak tutup sedikit sebanyak electrochemistry. So these are the outline for this topic, electrochemistry. Nampak macam banyak sangat dalam topik ni. Tapi bila awak dah faham ataupun awak dah lihat sample problem tu, saya tak adalah banyak sangat okey je. Siapa ya? Fakurazi ada? Fakurazi? Ada. Fakurazi, what do you understand from electrochemistry? Apa doktor? Apa yang awak faham dengan electrochemistry? Apa idea yang awak ada? Dia sebut electrochemistry, apa yang awak faham? Pemindahan ion. Pemindahan ion. Okay. Dari mana ke mana tu? Pemindahan ion? Daripada terminal positif ke negatif. Yes, very good. Terminal positif ke negatif? Which one is anode? Which one is cathode? Okay, you need to understand. Okay. Okay, thank you, Fakurazi. Betul tu Pemindahan ion, pemindahan elektron. Okay, from positive terminal to negative terminal atau negative terminal to positive terminal. Awak kena lihat ada dua jenis. Ada voltage dengan lagi satu dia apa? Galvanic. Betul Ada voltage cell. Another one is galvanic cell. Okay, kita cuba lihat. Okay, the key points about redox reaction. Redox, when you mention about redox, dia mesti ada apa? Redox, dia mesti ada oxidation and reduction. Okay, oxidation. Oxidation means electron lose the electron. Okay. Reduction, gain electron. Siapa ingat dalam video saya ada mention tips. Macam mana nak ingat oxidation, electron loss, reduction, electron gain. Siapa ingat apa tips yang saya bagi?
Oil rig. Yes, very good. Oil rig. Awak tengok dalam video saya kongsikan oil rig supaya awak ingat. Senang lah nak ingat kan? Oil, O, oxygen, lose electron, R, reduction, gain electron. Itu singkatan lah saya kongsikan. Okay, ni ada explanation dalam video. Example terminology of redox reaction for zinc. And then you need to know on how to balance the redox reaction. So there are several steps, okay, you need to follow to balance the redox reaction. For example, dichromate. Okay, dichromate react with iodine. So the first step, you need to divide the reaction into half reaction. And then you determine the oxidation number. Okay, oxidation number. Macam mana nak tahu oxidation number? Awak kena rujuk periodic table. Okay, rujuk periodic table. Oxidation number for iodine. Okay, oxidation number. So, second, balance the atoms and charges in each half reaction. The half reaction maksudnya dichromate dengan chromin, iodine, iodide, ion dengan iodine. Okay, so pastikan oxidation number. Kemudian you balance atom. Okay, you balance the atom. Okay, you add 6 electron to the left. Dalam video pun ada explanation Okay. And then for iodine, okay, multiply each half reaction by an integer sebab kita nak balancekan dia. Balancekan dia sampai semua dah dapat balance. Okay. Do a final check on atoms and charges. Okay, so you see step by step. And finally, lepas you balance, add the half reaction together, and then you balance the hydroxide to neutralize the hydrogen. Okay, water. Do the final check on atoms and charges. Step dia panjang lah, panjang tapi awak kena ingat. Cuba. Okay, awak cuba buat latihan, awak akan nampak step by step. Okay, dia sama macam chapter topik berapa? Kedua ke kita belajar? Dua ke ketiga? Balance equation kan? Itu yang first. So sama juga step dia nak balance, cuma dia lagi detail lah sebab dia melibatkan redox reaction. Okay. Sample problem 6.1. Okay, balance the redox reaction of manganese. Redox reaction of permanganate and oxalate ion. Manganese and oxalate ion. Okay. You divide the half reaction, permanganate dengan permanganate produce manganese dioxide. Oxalate produce carbonate ion. Okay. And then you balance, okay, the oxidation number. They determine the oxidation number.
Okay, you balance the water, the hydrogen, and then you balance the electron, and then you combine. Okay? Okay, you balancekan lagi supaya dua-dua tu left and right tu sama. So you times 2 times 3, then you add the equation to equation. Then cuba tulis. Awak akan nampak. Okay, and then you combine the equation and finally you balance the hydroxide ion. The hydroxide. Okay. Apa kena balance hydroxide? Sebab dia ada water kat sini. Dia ada water. Then kita kena balance dengan hydroxide. Ini the differences between voltaic cell and electrolytic cell. For voltaic cell, spontaneous redox reaction. For electrolytic cell, non-spontaneous redox reaction. Apa maksud spontaneous? What is the meaning of spontaneous? Amir Aizat. Spontaneous. Ada idea tak Amir Aizat? Amir? Amir ada ke? Amir on the way balik kampung ke? Ada. Okay. Ada. Okay, Amir boleh jawab ke? The idea what is spontaneous. Another one is non-spontaneous. Spontan. Ada idea tak? Tak ada. Tak ada idea? Yang Spontaneous. voltage dia. Voltaic cell. Betul? Oxidation half reaction ke? Betul. Maksud saya energy is released from spontaneous redox reaction. Apa yang dimasukkan dengan spontaneous ni? Spontaneous. Spontaneous ni. Direct redox reaction. Direct. Okay, direct. Okay, direct. Sini nampak direct. Faham tak maksud direct tu apa kawan-kawan? Dia natural. Dia spontan. Nama spontaneous. Okay. Dia spontan, natural. Compared to electrolytic cell, awak lihat kat sini dia ada apa? Amir? Power supply. Power supply. Compared to voltaic cell dia tak ada power supply. Dia natural. Nature. Dia spontan. Spontaneous redox reaction dia cakap. Okay, compared to electrolytic cell, you need external source of energy. External. Contohnya power supply. So itu yang namanya non-spontaneous. Perlu something untuk start untuk apa? Kita mulakan energy tu. Mulakan reaction tu. Perlukan something. Okay, power supply. Itu yang dinamakan non-spontaneous. Spontaneous ni natural. Dia terjadi natural. Tak perlu ada power supply pun boleh berlaku electrochemical reaction. Okay. So, one characteristic of voltaic cell and electrolytic cell. And then you need to understand the anode and cathode. For voltaic cell, the anode is negative terminal. Tadi Fakurazi mention berkenaan negative terminal or positive terminal. So for anode, in voltaic cell, negative terminal. For cathode, positive terminal. Macam ni nak ingat
Ada tak siapa pemilih macam ni nak ingat? Salah, confused. Ada tak idea? Yang tulis ni. Tadi ada dalam buku yang buku rujukan, ada contoh. Saya tutup dalam buku tu. Okay, buku rujukan. An ox and red cat. Dia bagi contoh dalam buku rujukan, buku nanti saya pernah tunjuk buku rujukan. Okay, dia bagi contoh an ox and red cat. An ox tahu kan? Ox kan yang animal tu kan tahu eh? So an ox and not oxidation. Reduction. Kau ingat? Cathode. For both voltaic cell and electrolytic cell, lihat sini, anode dia oxidation, masih sama oxidation. For cathode, still reduction for both type of cell. But different, negative or positive, terminal. Itu beza dia. Okay. So, contoh kalau soalan tanya, senaraikan dua karakteristik of voltaic cell and electrolytic cell, so boleh state lah apa perbezaannya. Okay. Ini dalam buku rujukan ada an ox and red cat. Okay. Another example of voltaic cell based on the zinc copper reaction. Notation for a voltaic cell. Notation, cell notation. Okay, you need to know on how to write in cell notation. Okay, first, buat garis-garis. Biasa dekat tengah ni garis 2. Okay, kat tengah ni garis 2. Okay, to differentiate the oxidation and the reduction. Okay, and then ada garis 1 sahaja. Okay, on the left, phase of lower oxidation state. Okay, firstly you need to know which in the reaction. Okay, contoh ada satu reaction. Which one is the oxidation half reaction and another one is a reduction half reaction. Kau kena tahu dulu yang mana satu oxidation, yang mana satu reduction. Then baru awak boleh decide dia berada di notation yang mana satu. Left ke right. Okay, so for the left, it's for the oxidation state. For the right, reduction. Ni reduction Ni reduction. Ini pun reduction. Cantik tulisan. Okay, reduction. Example, for the zinc and the copper. Okay. Ada lagi. Certain notation dia akan letak inert electrode, tapi untuk yang dalam, kalau dalam soalan tak diletak, dia letak lah. Okay, so kalau dalam soalan ada letak inert electrode, then you letak inert electrode yang paling left sekali. Okay, so inert electrode and then phase of lower oxidation number, -1. Higher oxidation number, 1. Okay. Higher reduction number, positive. Phase of lower reduction number. Betul Betul ke?
Faham. Chain reduction, tapi awak kena lihat dia punya oxidation number. Okay. So ini oxidation number for reduction reaction. Okay. So make sure you tulis begini, ada garis 2 di tengah and then satu garis. Bezakan lower oxidation state or higher oxidation state. Ada lagi? Saya boleh pergi laju sikit lah. Ini about the diagram of voltaic cell. Ingat tadi voltaic cell, awak lukis macam mana voltaic cell? Spontaneous. Betul spontaneous reaction. Anode is oxidation, negative terminal. Reduction is positive terminal, cathode. Okay, so macam tak lukis. So electron is moving from the left to the right, from the anode to the cathode. Okay. Kalau soalan minta awak lukis, awak kena lukis lah. Yes, from anode to cathode. Ada salt bridge sebab dia ada mention dalam soalan. Okay, ada salt bridge. So this is the cell notation for this reaction. Sempat catat dia tak dalam, saya rasa dalam video pun ada soalan yang sama. Kalau soalan tu tak sama, bagi tahu Kan ada kawan awak yang nak catat. Yang lepas tu tak ada orang datang office saya pun, maksudnya saya strike. Okey lah kot Okay, untuk topik 5 kan saya agak laju hari tu kan. Tapi saya offer awak datang ke office kalau tak sempat catat ke apa. Tapi tak ada pun yang datang ke office, so maksudnya okey lah tu. Semua very good, semua faham. And then E0 half cell and E0 cell. Ya, awak tahu formula. Formula is E0 cell equal to E0 cathode. Cathode minus anode. Okay, cathode minus anode. Betul? For example, cathode minus anode. Kat sini dalam soalan memang dia akan mention. Dia akan mention kalau dia tak mention anode cathode pun awak kena tahu based on, ingat tadi formula oil rig. Formula oil rig. Okay, based on oil rig formula tu yang awak baru hafal tadi, awak kena determine which one is oxidation, which one is reduction. So oxidation akan menjadi anode atau cathode. Okay, reduction akan menjadi anode atau cathode. Kemudian awak lihat value yang diberi dalam soalan. Okay, you just calculate. Okay, awak ingat formula, this formula E0 cell equal to E0 cathode minus E0 anode. Ini formula. Okay, ini formula penting lah. Ini contoh selected standard electrode potential. Okay. Semakin ke atas, the strength of oxidizing agent increase. Boleh lihat value E0 cell pun increase. And the strength of reducing agent is decrease. Okay, ada lagi sample problem. Next sample problem. We want to write the spontaneous redox reaction. Okay, ini masih lagi balance equation. Okay.
balance equation melibatkan 3 half reaction. So, okay, you try to combine the first and the second. Okay, first and the second. Akad apa? E naught cell is 1.19. Formulate E naught cell minus E naught cathode equal to E naught cathode minus E naught anode. Okay, guna formula tu, then you dapat. Then you balance times 4. Okay. Times 3 for hydrazinium. N2H5 hydrazinium. And then you dapat, okay, dapat A. You dapat A and then you combine with you try combine one, the first and the third. The first and the third. You dapat B. Okay, you dapat B. And then you compare. Ada lagi. Second and third. Tadi first and second, and then first and third, and then second and third. And then you compare. Ranking oxidizing and reducing agents within each equation. So for A, oxidizing agent and the reducing agent. Okay. This is for B. For C. Saya nak tahu, boleh rujuk periodic table atau boleh rujuk table yang tadi? Electrochemical equation table tadi. Okay. Tadi tu sebahagian saja, sebenarnya ada banyak lagi nilai-nilai untuk E naught cell. Tadi tu contoh sikit sajalah. Contoh sikit. Ada banyak lagi nilai. Tak boleh lihat. Okay. The comparison of the relative strength of oxidizing and reducing agent produces the overall ranking of NO2 is greater than O3 and greater than nitrogen. Okay, for reducing agent. Saya tahu ni, awak lihat ni value E naught cell. Lihat value E naught cell dekat tepi ni. Okay. Okay. And then you need to know on how to calculate. Okay, guna ni free energy and electrical world. Awak kena tahu macam ni nak guna formula ini. Free energy, delta G. Okay, delta G. Okay, formula ini. Cari latihan ya. Okay. F is Faraday constant. N is small. Contoh tak? Ada sample problem tak? Okay. So these are the relationship. Okay. E naught cell kepada delta G. E naught cell nak mencari free energy, awak guna formula NF E naught cell. From free energy nak mencari K, guna formula. Okay, so ini summarize lah. Summarize. Yalah, awak fikir-fikir yang penting awak kena banyak buat calculation, buat latihan sebab ia banyak calculation. Boleh cari buku rujukan yang saya selalu kongsikan tu. Dalam tu ada banyak latihan. Okay, by substituting standard state values of E naught cell, we get, so this is
formula. Ini pun satu lagi formula boleh guna. Okay, to calculate. Contoh nak cari nilai K atau you nak cari inert cell melalui nilai K, okay. For example, lead can display silver from solution. So this is the half reaction between the lead and the silver. So given the value of inert cell, then you try to calculate the inert half cell. Inert half cell, then you calculate, you dapat inert cell 0.93. Then you balance. Okay, using the formula inert cell. Okay, you dapat cari nilai K. Okay, calculate the K value and then calculate the free energy. The free energy is NFE not cell. So just masukkan nilai. N is number of mole. F is Faraday constant. E not cell tadi awak dah kira dekat sini. So awak dapat nilai. Ini mathematics lah. Okay, free energy. And then another one is using the Nernst equation to calculate E cell. Okay. Nernst equation ini Nernst equation. Nernst equation is log Q. Okay, Q concentration. Ini melibatkan Q. Kau kena faham lah, kalau Q is less than 1, ini apa? Q is equal to 1 and Q is greater than 1. So this is called Nernst equation. For example, ini lagi. Okay. Sama macam tadi yang K. Sama macam K tadi, log K, ini log Q. Nampaknya ramai yang tak tahulah tak stable internet atau ramai yang dah left home mungkin on the way balik kampung atau okay. Ada lagi 6.7, calculate the potential of a concentration cell. Masih lagi menggunakan Nernst equation tadi. Cumanya bezanya di sini apa? Dia pecahkan yang ini. Q tu. So concentration of dilute is equal over concentration of concentrated. Okay. Awak kena faham. Awak kena faham formula yang mana yang perlu digunakan. Formula ni satu je. Satu dia boleh pecah-pecah. So ini dia differentiate. Dia asingkan concentration of dilute and concentration of concentrated. Dia tak guna nilai K or Q atau K. Dia asing. Okay, you calculate and then you dapat kira E cell. Yang penting awak tahu cara guna formula. Okay. Okay, ini contoh. Ini contoh yang awak boleh baca sendiri. Contoh, sebanyak contoh. Okay. Ini semua real life example, contoh-contoh yang ada. Okay. Bateri kereta. Okay, contoh bateri kereta. And then comparison. Ini yang summarize ni. Summarize comparison of voltaic cell and electrolytic cell yang kita bincang dari awal tadi. Okay, so ini summarize ni lah. Okay, summarize.
6.8, you want to predict in tak ada apa sangat. Electrolysis product of a molten salt mixture in tak ada apa sangat. Dia lebih kepada explanation. Predict the electrolysis product of aqueous ionic solution. Okay, you need to predict what are the products of the reaction electrolysis. Electrolytic cell. Okay, tadi voltaic cell. Ni electrolytic cell pula. Okay. Summary diagram for the stoichiometry of electrolysis. Okay. Current. Okay, dah tadi sampai last is 6.10. Okay. Applying the relationship among current, time, and amount of substance. So ini awak dah expert. Okay, ini awak expert ni. Okay. Okay. Before we end our class, okay, kalau ada yang tak faham boleh tanya PM saya, okay, tak ada masalah. Kalau yang masih ada dekat kampus nak datang esok saya, insyaAllah saya ada lagi dekat office. So saya masih ada dekat office. Okay? Ada soalan nak tanya? Sekali lagi, in your class point, saya nak awak komen, what have you learned from this topic? Electrochemistry. Ada tak you learn something? Cuba. Atau tak? Ke? Tak ada. Untuk final topik, waktu kuis itu hari akan masuk final. Masuk? Topik yang kami jawab kuis tu hari akan masuk final. Kuis? Mana? Yang coklat? Itu ke webinar ke? Bukan, yang waktu kami exam di KAP. Test 1. Test. Tes. Test. Bukan kuis. Test. Masuk semua. Masuk semua. Kalau ikut performa, semua topik masuk. Awak tengok tadi sample problem. Siapa yang nak komen? Sample problem 6.10 tadi. Dia melibatkan mass. Nuclear formula. So dia ya. Tak boleh komen. Tak boleh komen? Ya, tak boleh dah. Masih ada dalam class point ke? Tak boleh komen Masih? Tak boleh Masih boleh ke tak boleh? Tak boleh tak apa. Kita panggil lama lah. Saya sikit je dalam topik ni. Baru panggil 2 orang. Wendy. Mungkin Wendy nak komen sikit. Wendy dah belajar dalam topik ni. Laju sangat ke?
electrochemistry, pasal voltage cadangan electrolytic cell, lepas tu macam dia punya spontaneous reaction ataupun non-spontaneous. Okay, very good. Ada lagi? Clarence? Clarence mesti dah ingat formula kan? Next question. Tak ingat log tu. Next equation. Okay, ingat lah Minus. So Clarence, ada nak komen apa lagi awak belajar dengan topik ni? Untuk topik ini saya belajar tentang redox reaction, lepas tu perbezaan antara galvanik dengan elektrolitik sel, dan juga ada beberapa aplikasi macam bateri kereta. Beberapa application. Ha. Application tu awak boleh cari dalam YouTube ke kan? Lagi menarik lah. Berbanding dalam slide tu kan. Slide tu contoh sajalah guidance dia. Awak cari dalam YouTube banyak contoh. Kehidupan seharian pun banyak. Okay. So electrochemistry topik yang menarik. Dalam slide memang nampak tak menarik, banyak calculation kan. Banyak calculation. Then electron tu you tak nampak. So you boleh tengok dalam YouTube. YouTube kan you boleh nampak movement of the electron. Nadira, mungkin Nadira ada nak share something? Ada? So lepas ni awak akan bercuti for study week dan kita akan jumpa untuk final. Dah ada ke jadual? Jadual dah boleh access ke last week? Dah Dah ada kan? 2 weeks ago belum lagi. Okay. So bila kita punya final exam? Nadira ada? 27 doktor. 27. Pagi ke petang? Aku 7 Jun tak? Juga So masih ada masa untuk kalau ada soalan, datang office saya kita discuss. Ada masalah, okay? Datang office, nak kalau explain dalam WhatsApp mungkin kadang-kadang tu tak clear lah. Kan dalam WhatsApp kan tak faham ke. Ataupun you cuba buat dulu calculation. Kadang ada kawan awak buat calculation and then dia snap gambar, dia tunjuk dalam WhatsApp. Macam tu mungkin okey sikit lah, boleh saya check. Okay, kalau just nak bincang dalam WhatsApp mungkin susah sikit takut dia tak faham. Nak senang datang office. Okay, message PM saya dulu. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu saja kelas untuk petang ini. Jumpa lagi nanti semasa final exam. Okay, so thank you class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Doktor. Terima kasih doktor. Thank you doktor. Selamat Alright, dah habis kelas kan? Nanti saya kongsikan makan awak. Saya key in by this week, saya kongsikan, okay? Okay, terima kasih.